Masya Allah. Kita nak pergi rapid shooting dan ke rumah orang asli. See your face, see my face. Apa dah? Apa lagi start dulu? Apa? Kita WhatsApp. Nampak senang kan? Nampak senang. Nampak senang je. Sudah terbakar dah. Wow. Dah boleh buat video jom. Okay, kahwin dah. Okay, api je. Jauh ke? Jauh kita. Kita tengok. Atas tanah. Atas pasir jatuh benda. Kau macam Umar Dhani tadi. Oh, ada impro. Ambil ni sampai. So, diorang ni kalau kata ada kematian di kampung diorang, diorang akan berpindah membina kampung baru. So, dia akan tinggalkan semua ni kerana itu adalah adat diorang, di mana diorang nak tinggalkan, lupakan segala kenangan-kenangan bersama orang yang dah mati tu. That's why diorang ni boleh consider diorang ni ada nomad, bergantung pada keadaan. Okay, kita baru saja habis visit kampung orang asli. Sekarang kita nak pergi layan rapid shooting. So we are gonna get wet dengan air sungai. MVA. Jalan dia agak curun . So mak tok pun kena. Mak adventure lah. Boleh mak? Malam ni korup lagi mak dik. Tak nak.
ayo, ayo. Tanya aku lupa di bus. Oke, satu. Apa dah? Pasir bawah kan? Dia kerun kan? Kerun. Kawah. Kenaik. Okay. Korek lagi. Saya nak melupu sangat. Dan. Idan. Idan buat apa Dan? Ha? Dan. Nak shower ke Dan? Ha? Nak? Dan nak shower ke? Dan. Dan nak shower? Pi masuk air yang itu. Enam betul ya. Dalam eh. Tu cerun cer. Itu dalam kan. Bidah ke? Dia sungai dia tak bau. Tak memai ke sini dia kepala aje. Eh jangan dalam sangat you naik atas sikit. Ni ada reach sini. Reach atas sikit. Reach ada. You nak reach apa ada? Ada boleh lompat. Lompat jangan atas bahaya. Eh. Aku dah kaki nampak. Dia laju turun dik cerun. Dia satu, dia ada arus tau, dia bawa kau. Arus dia ada arus, dia bawa kau. Arus bawah tu, laju. Yang buat hal. Rumah ni apa, tak pakai bawah ni mah. Tu dia naik. Tak ada tu. Tak ada. Tadi tak ada. Tadi yang lain lah. Mana ni, tengah sikit. Kelini, kelini, kelini. Ni jenuh pemenang. Ajik lah, abang. Ajik lah, abang. Ini nak kena ngadu eh. Ingat ni laut je ni. Adik aku pecahnya tu. Jidan. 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 Jidan nak. Kalau tak bergerak. Mandi sini lah. Tak bergerak. Ada arus. Bawa gitu. Hei, hei, hei. Mandi kat resort lagi boleh. Ha? Boleh. Boleh. Tak. Tak. Bukan ada kubi boleh kan? Ha. Tak payah. Jangan buat apa-apa. Tanah tengah dalam. Sungai bukan macam kolam dia ada arus. Arus tu akan bawa you. You pandai berenang ke? Tak pandai ke? Anyut juga. Anak terus. Bot pun. Masuk air ke hidung. Bot pun tak boleh. Satu. Aduh, bawa aku tak perasan. Tak ada yang akan tinggal. Banyak buah hal. Mak, hujan, mak. Ya, lah, dah basah. Tak, sini tak betul. Alah, sayang. Oh, lebat eh. Hujan lebat, cepat. Best tak mandi hujan? Ha? Slipper tu ada tadi? Okay, kita sekarang dah lepas turun daripada bot sekarang hujan lebat. You can see. Now we're going to... Hey, hotel kan? Bye bye. Layan, layan. Okay, kita dekat jambatan gantung eh. Dekat ni Canopy Walkway dekat Taman Negara ni. So hari ni ada lebih kurang 7 jambatan macam ni kita akan lalui. Sebab ada sebahagiannya ditutup kerana banyak mereka pokok dah tua. Cuba tengok bawah tu. Boleh yang? Muka bulat. Dia boleh tak jalan. Ada lagi 7. Ha. Aidan, bye bye mami. Aidan. Bye mami. Aidan, bye bye mami. Bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye mami. Bye. Ah, muah. Mami.
dalam kena bawa batang ni ah. Memang cuak yang ni. Mendaki. Jangan goyang. Tak tahu. Memang tak boleh. Yang flat tadi pun I'm ngeletar. Hai Jan. Hai Jan. Ngeletar kaki you ni. Ini paling kemas sekali. Okay, dia pergi jalan. Ni flat. Bye-bye, bye-bye Nohan, bye-bye. Bye. Allah mengeletar. Okey, Mak Teh. Dah sampai dah. Nuah tunggu. Jangan tak ramai-ramai. Nanti goyang. Aidan. Mami dah. Bye-bye, Mami. Bye. Ke kamu kena ambil rekod. Kena rekod. Dia penakut kat sebenarnya ni. Sama. Dah lah kena dukung anak kan. Okay, ya. Boleh? Boleh. Bismillahirrahmanirrahim. Kak! Mami! Mami, dia berhenti tak ada. Mak Dhani mana? Doa mami yang tak jatuh. Insya-Allah. Masya-Allah. Memang tak. Alhamdulillah. Dah. Ni tunggu lagi. Tunggu lagi. Abang dah cuak dah. Adik hak mak. Kau nak cover line awal. Muka kau dah tahu dah. Tak ada slip sikit pun, Dayah.